Okay, aku pengguna resale. Aku pengguna resale. Walaupun resale naik harga, aku punya nangka steady. Harga sama, kuih kapik pun harga sama. Resale naik harga mampu pikir dia. Sebab dia kata kita pakai kereta ni, dia kata kita orang kaya. Assalamualaikum. Awak pakai kereta apa? Dia bagi kata saya pakai kereta helak. Oh, awak pakai kereta helak, awak orang kaya lah. RM120,000 kalau hotok pok hang. Aku beli kereta ni baru RM40,000. RM40,000 ni aku beli kereta ni. RM120,000 tu hak baru koyok plastik. Hak ni aku beli kat tangan orang. RM40,000. Ni. Hei, dah nak buat dekat orang luar. Sekali-kali dengan rakyat, sekali habis kena. Ni. Ha, tengok. Ha, tengok. Aku pengguna resale. Ni. Pengguna resale ni. I don't understand. Bagi alasan yang tak munasabah. Engkau cakap engkau nak naikkan ekonomi Malaysia. Kau punya duit jatuh. Jatuh juga. Duit kita jatuh. Kalau duit kita tinggi tak apa. Duit kita jatuh tak laku. Kau pergi bawa duit kita. Kalau kau tak tukar, orang tak nak duit kau. Duit Malaysia orang tak nak. Sebab apa? Duit Malaysia tak laku. Jatuh, jatuh teruk menundum. Ni hang tengok. Aku pengguna resale. Hey. Hang kata kami kaya. Kaya hang kata kami kaya. Alhamdulillah rezeki kami. Tapi kami kaya kami usaha. Bukan hang tahu. Bila time kami tak ada duit nak makan kedai hang tahu. Time kami tak ada duit nak bayar. Nak bayar hang tahu hang tahu tak? Ha? Time kami tak ada duit nak bagi makan anak, anak kami hang tahu tak? Ha? Hang tahu tak? Eh? Hang tu kata kami pakai kereta ni kata kami orang kaya. Pula hotok pok eh. Jamil tak mampu-mampu lagi. Jamil mampu ke lu? Assalamualaikum. Ni. Kalau Jamil mampu ke lu, aku buat kenuri 44 hari. 44 hari makan ikan masin, aku buat kenuri. Ha? Sebab apa? Sebab apa? Ha? Sebab apa? Nak hapuskan B40 pala hotok pok dia. Ha? Nak hapuskan B40. Orang motong ni. Ha? Orang motong ni. Tai hujan suruh motong. Siapa ajak apa? Pok hang ajak. Tai hujan kena motong. Pok mentua hang ajak ke mok mentua hang ajak? Ha? Ha? Tai kemarau susu tak ada suruh motong pala hotok pok hang. Atau pok menakan hang ajak. Ha? Kas pupu hang ajak hang. Ha? Pupu hang ajak hang. Ha? Suruh bubuh payung dekat pokok-pokok. Ha? Ha, mok hang ajak. Ha? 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 Ha, okey. Ha, balut lah, okey. Ikan masin mahal lah ni kau tak apa. 44 hari bagi makan ikan masinnya. Kalau duit kita naik, tak apa. Kita faham. Nak naikkan ekonomi negara kita, kita faham. Tapi kalau hang stay, hang naik diesel, hang naik minyak, hang punya duit pun jatuh. Tak ke mana pun. Apa function hang naikkan semua ni? Tak ada function. Bila kata semua diesel naik, semua barang akan naik. Hang cakap hang akan ambil tindakan kan? Tindakan pun. Ah naik. Ah sayur hang akan tahu. Lepas tu sayur naik. Eh? Lepas tu bil api ni naik berapa lama lah. Ni kereta aku hak alpak tu, 3 kali naik dah. 3 kali naik. 3 kali surat sampai. Surat sampai naik. 3 kali. Ah, semenjak depa merintah ni, 3 kali naik. Ah, yang kita ni tengah mampus cari duit ni. Tengah mampus. Depa hantar mai surat naik harga. Depa hantar mai surat naik harga. Harga pula hotok pok eh. Aku cukup geram kan tak? Cukup geram. Alpa aku tu daripada 2,200 naik sampai 2,400 ringgit. 2,400 ringgit naik. 2,400 ringgit.